Assalamualaikum dan hai, bertemu lagi dalam RH Channel. Kali ni aku nak share pasal mess night. Apa tu mess night? Mess night ni dalam bahasa Melayu dia makan malam regimental. Yang ni pun salah satu tata cara dalam Akatan Tentera Malaysia dan diwarisi daripada zaman British Army lagi. Mau cerita panjang, tak pergi salah pun susah juga. So aku just cerita secara dasar apa benda tu mess night tu. Biasanya mess night ni dibuat disebabkan oleh satu, dining in, pegawai masuk ke pasukan. Kedua, dining out, pegawai keluar daripada pasukan. Yang ketiga, hari ulang tahun kau ataupun regimen. Bila mess night ni dijalankan, semua pegawai-pegawai yang mai ke majlis tu, mereka wajib bawa pasangan masing-masing. Apa tindakan yang kena buat oleh orang yang tak pernah pergi mess night ni? Contoh dia punya pasangan tu memang totally awam. So kalau dia nak pergi mess night, apa persediaan dia? So first, pakaian. Pakaian tu kena menutup aurat. Then baju tu, kalau yang bukan Muslim, dia kena sopan lah. Tak boleh terbelah sana terbelah sini. Pasangan tu atau perempuan tu kena kasut berwarna hitam. Dan posh tu pun kena warni. Lelaki awam pula, pakaian dia kemeja dengan suit warna hitam. Tie, kena pakai tie ataupun bow tie. And then seluar slack, kasut hitam juga. Untuk yang awam, pakaian yang macam aku cakapkan tadi. Yang untuk askar, dia akan pakai pakaian mess kit. Baju ni warna putih juga. Dia macam terbuka sikit dekat tengah. Dan ada pakai strap warna merah. Seluar hijau, tepi dia tu lain kuning. Pakaian yang tentera yang aku cakap tadi tu yang untuk servis darat. Selain daripada darat, laut atau udara tu, dia ada pakaian mess kit dia pun yang tersendiri. Bila dah masuk ke kawasan mess night tu, dia ada etika-etika mess yang mereka semua kena patuh lah. Tak kisahlah dia askar ke bekas askar. Ya, askar lagi lah kena patuh. Aku cerita lagi sikit lah beberapa etika yang ada sepanjang mess night tu. First, bila hampa duduk, yang pasangan lelaki dia kena tolong tarik kursi untuk pasangan perempuan dia. Then bila duduk, dia akan beberapa kali kena bangun untuk minum ucap selamat. Biasanya dua kali. So minum ucap selamat ni, dia punya pengerusi dia tu akan cakap lah, Tuan Yang Dipertua Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong. So yang ramai-ramai duduk dalam mess night tu akan sebut Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong sambil pegang cawan. And then minum ucap selamat. And then bila dah start makan semua, bila makan, kena makan ikut music yang akan ada band main kat belakang. Band tu akan main, so sepanjang music tu main boleh makan. Tapi jangan sampai berbunyi pinggan, laga dengan sudu, tak boleh makan dengan tangan. So kena makan dengan penuh tertib lah. Lagu berhenti, music berhenti, kena letak sudu garpu tu dulu. Sampailah muzik tu dimainkan balik, baru boleh makan. So biasanya timing dalam satu sekali punya serve tu lebih kurang 7 ke 8 minit lah. Tadi tu semua dalam fasa 1. Habis je fasa 1 dah tak formal. Maksudnya dah boleh chill-chill lah. Fasa 2 ni lepas minum kopi atau teh. So lepas minum kopi atau teh tu dah boleh nak pergi tandas ke, nak pergi mana-mana boleh. Tapi sepanjang fasa 1 tu tak boleh nak pergi mana-mana. Kalau ikutkan pun, sembang pun tak dibenarkan. Sampai di sini saja aku punya share untuk kali ni. Kalau ada apa-apa persoalan, komen kat bawah. Jangan lupa like dan subscribe. Bye.